KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Hanif Shaun di Sukses SPM 2021. Ya. Dan menjelang bulan kebangsaan ini, kita sama-samalah menyambut hari kebangsaan kita dengan begitu semangat sekali. Tak apa yang unik mengenai Malaysia ni. Tentunya kita dengan pelbagai kaum, pelbagai makanan, pelbagai sambutan. Ha, itulah kekuatan kita, iaitu perpaduan dalam kepelbagaian. Ha, sama-sama kita sambut hari kebangsaan kita. Ya. Dan juga saya ingin mengingatkan kepada anda semua, serta diri saya sendiri, sama-sama kita berjuang menentang COVID-19. Ha, kita ingin turunkan angka-angka tersebut. Dan bagaimana kita lakukan begitu? Patuhi SOP. Ha, dengan tiga cara yang mudah. Yang pertama, pastikan kita semua memakai pelitup muka yang tutup secukupnya dari atas hidung sehingga ke bawah dagu. Nombor dua, ha, dah boleh makan semua kan? Dah boleh dine-in dekat luar kan? Ha, tapi pastikan kita sentiasa mengamalkan penjarakan sosial. Bagaimana? 1 meter antara anda dengan orang yang seterusnya. Jarak tu sangat penting. Yang ketiga, lagi senang. Ha, kebersihan diri tu sangat penting dan paling asas, kita cuci tangan kita dengan air dan sabun secukupnya. Tak ada sumber air. Jangan risau. Kita guna gel pembasmi kuman. Baiklah, itu sangat penting. Hari ini kita ada mata pelajaran yang begitu menarik. Saya rasa agak mencabar tetapi menarik untuk kita belajar bersama-sama. Mata pelajaran kita ialah matematik tambahan dan kita ada bawakan tenaga pengajar yang berpengalaman untuk kita belajar bersama-sama hari ini. Jom kita tengok dulu profil guru. Kita sudah perhatikan tadi ya, Cikgu Nur Hamimah Muhammad Jumali, guru matematik tambahan dari SMK Sungai Besi, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum. Cikgu, selamat datang hari ini. Terima kasih. Cikgu boleh perkenalkan diri kepada murid-murid di rumah. Okey, nama diberi Nur Hamimah binti Muhammad Jumali. Saya merupakan seorang guru mata pelajaran matematik tambahan di SMK Sungai Besi, telah mengajar selama 9 tahun di 2 buah sekolah, SMK Bangsa dan SMK Sungai Besi. Oh, menarik tu cikgu. Alhamdulillah dengan 9 tahun yang pengalaman tu, kita macam-macam kita nak belajar hari ini mengenai matematik tambahan cikgu. Cikgu Hamimah ataupun saya boleh panggil cikgu Mim ya? Ya, boleh. Cikgu, hari ini dalam mata pelajaran matematik tambahan dengan topiknya janjang geometrik. Betul cikgu? Janjang geometrik. Cikgu, apa yang menarik mengenai janjang geometrik ni? Ah, boleh kongsikan? Baik, menariknya janjang geometrik, dia ada pasangan. Ah, disebabkan dia ada pasangan lah murid selalu keliru. Sebab ada pasangan kan? Jadi hari ini kita nak rungkaikan kekeliruan ni, kita akan kongsi macam mana nak bezakan dia dan pasangannya. Oh, menarik ni cikgu, ada pasangan ni. Ha, dengan dalam matematik tambahan pun kita ada berpasangan cikgu. Sangat menarik cikgu. Yeah. Dan tentu hari ni bukan kita berdua saja cikgu. Kita ada juga 6 murid dalam talian bersama-sama kita hari ni. Baiklah, abang akan sebut nama masing-masing. Lepas tu boleh perkenalkan diri sendiri. Tapi sebelum tu boleh tak lambai sikit? Ha, kita nak tengok tenaga masing-masing. Cuba lambai sikit. Ah, betul-betul teruja tu. Baiklah, kita akan mulakan dengan Adli Hafiz. Hai, salam sejahtera. Nama saya Adli Hafiz bin Muhammad Kamal dari SMK Bandar Tasik Selatan. Cita-cita saya ingin menjadi seorang arkitek. Seorang arkitek ya. Baiklah, Adli Hafiz dari SMK Bandar Tasik Selatan ya. Dan kita ada 5 lagi daripada SMK Sungai Besi. Kita ada Kishan, Kishandran. Hai, salam sejahtera. Nama saya Kishandra dari SMK Sungai Besi. Cita-cita saya adalah menjadi seorang guru. Jadi seorang guru tu dia ada anak didik cikgu yang nak mungkin membantu cikgu nanti. Ya. Tempat cikgu. Kita juga ada Bashkar. Hai, selamat sejahtera. Nama saya Bashkar anak lelaki Krishnan dari SMK Sungai Besi. Cita-cita saya untuk menjadi seorang jurutera. Jadi seorang jurutera cemerlang itu. Dan seterusnya kita ada juga Muhammad Fauzan. Salam sejahtera. Nama saya Muhammad Fauzan bin Abdul Jalil dari SMK Sungai Besi. Cita-cita saya ingin menjadi seorang ahli saintis. Ahli saintis ya. Dan seterusnya silakan Nur Airin. Hai, selamat sejahtera. Saya Nur Airin Syafira binti Zaimi dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Besi dan saya ingin menjadi seorang doktor gigi.
Doktor gigi tu cemerlang tu penting tu. Dan tentunya terakhir kita ada Nurul Aina. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nurul Aina binti Zainal Abidin dari SMK Sungai Besi. Cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Dari seorang guru, ada lagi cikgu, pelapis yeah. Cikgu nanti insyaAllah ya. Baiklah, seperti yang saya katakan di awal tadi, tengok dengan pelbagai cita-cita murid-murid dalam talian kita, itulah namanya perpaduan dalam kepelbagaian cikgu. Ha, tu saya rasa cemerlang masing-masing. Dan seterusnya cikgu, saya ingin menjemput cikgu untuk mensanitasi tangan dahulu sebab tentunya kita ingin mematuhi SOP. Okay, sama-sama baik. Kita berjuang cikgu, menentang COVID-19, kita turunkan angka tu bersama-sama. Okay. Ya, dan saya juga akan sanitasi tangan saya. Baiklah. Baik, untuk murid-murid dalam talian ni sebenarnya kan saya ada persoalan tau. Saya macam-macam yang saya ingin sebenarnya tahu pandangan anda. Tetapi sebelum kita tahu pandangan tu, boleh tak cikgu perkenalkan lagi topik kita hari ini? Baiklah, untuk hari ini kita semua akan mempelajari janjang geometri dan saya akan mengupas kehendak-kehendak soalan, rumus yang akan kita gunakan dalam menjawab janjang geometri. Oh, ada rumus cikgu ya. Itu penting tu. Ha, mesti pelbagai rumus yang kita kena hafal tu. Dan nanti murid-murid dalam talian, ha, sediakan pendapat sebab kita akan berehat sebentar. Abang bagi awak berfikir kejap je. Berehat sebentar. Yang di rumah juga jangan ke mana-mana. Sentiasa bersama kami di Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021. Ya. Nama saya Hanif Sean dan hari ini sama-sama kita akan belajar mata pelajaran matematik tambahan dengan Cikgu Nurul Hamimah ataupun kita boleh panggil Cikgu Mim. Ya Cikgu. Cikgu, tadi sebelum kita berehatkan, kita nak juga tanya murid-murid dalam talian, apakah pandangan mereka mengenai janjang geometrik ni? Ha, so dah sedia dengan jawapan masing-masing? Kita nak pilihlah. Saya rasa saya nak pilih Kishan. Ha, Kishan, kongsikan pandangan anda. Pada pandangan saya, subjek janjang geometri, tajuk janjang ini adalah tajuk yang paling senang dalam subjek etnik. Baiklah, saya rasa tu Bernas tu saya suka. Kalau saya pilih seorang lagi mungkin Fauzan. Apa pandangan Fauzan mengenai topik ini? Okey, pada pendapat saya, topik janjang geometri ini amat mudah kerana ia hanya melibatkan kefahaman dan juga rumus. Maka kalau kita faham dari segi persoalan dan kita menggunakan rumus dengan betul, maka mudahlah untuk menyelesaikan sesuatu persoalan. Ah, tu penting tu, seperti yang Fauzan cakap, rumus tu sangat penting. Dan saya pasti matematik tambahan banyak rumus yang kita kena pelajari, kita hafal sama-sama. Boleh tak saya juga nak cuba tanya Irene, apakah pendapat Irene mengenai janjang geometrik? Bagi saya, kita perlu tengok dan fahamkan contoh yang cikgu bagi ataupun yang kita boleh cari sendiri di internet. Dan kita juga perlu buat banyak latihan supaya kita lebih mudah faham untuk tajuk ini. Betul tu, latihan sangat penting dan juga jika cari di internet, pastikan itu sumber-sumber yang kita boleh percayai, barulah latihan itu bagus untuk diri anda. Ya. Baiklah cikgu, teruskan cikgu untuk topik janjang geometrik kita. Baik, terima kasih Hanif. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Cikgu doakan murid-murid yang berada di rumah dan juga di studio diberikan kefahaman sepanjang cikgu terangkan tentang janjang geometri. Baik, kita akan mulakan dengan objektif pada hari ini. Pada akhir siaran, murid dapat mengenal pasti suatu jujukan adalah janjang geometri dan menggunakan rumus janjang geometri dalam pelbagai situasi. Dan sudah semestinya ya Hanif, saya nak murid-murid saya boleh menyelesaikan masalah melibatkan janjang geometri. Okey, baik. Kita teruskan dengan talian hayat yang disediakan dalam peperiksaan. Okey, talian hayat ni saya rujuk kepada rumus janjang lah. So, kita ada dua ya Hanif. Sebelum COVID dan selepas COVID. Gitu. Begitu cikgu. Ya. Baik, kita lihat rumus KBSM ialah rumus SPM 2020. Di mana diberi kepada kita 5 rumus. Rumus KSSM ialah rumus bermula SPM 2021 di mana hanya tinggal 4 rumus. Rumus ke-13 tidak diberikan dalam SPM iaitu hasil tambah ketak terhinggaan. Okey, baik. Jadi, pemfokusan kita ialah rumus KSSM. Ada 4 rumus, jadi saya nak tanyalah murid-murid saya. Rumus mana yang kita gunakan untuk janjang geometri? Kerana dapat dilihat di sini, ada 2 TN dan 2 SN. Okey, rumus yang mana? Boleh saya bertanya? Yes, Kishan. Kita akan menggunakan rumus ke-4 dan rumus yang ke-6.
Kenapa 4 dan 6 bukan 3 dan 5? Sebab rumus keempat dan keenam mempunyai huruf R iaitu nisbah sepunya. Yes, terima kasih Kishan. Bijak jawapan tersebut. Kita akan menggunakan rumus nombor empat dan rumus nombor enam kerana huruf R di sini merujuk kepada janjang geometri. Ini yang saya katakan. Dia ada pasangan dan pasangan dia kerap mengganggu murid-murid untuk menjawab soalan. Okey, kita teruskan dengan kita recall semula janjang geometri. Janjang ada dua iaitu geometri dan aritmetik. Okey, geometri diperolehi daripada mendarab manakala aritmetik diperolehi daripada menambah. Okey, janjang geometri ada tiga rumus seperti yang telah saya bentangkan sebentar tadi. Jadi, sebutan TN, SN ialah hasil tambah dan hasil tambah ketat terhingga ini tidak diberikan sudah dalam peperiksaan, maka murid perlulah menghafal. Okey, lagi mudah untuk menghafal dan saya akan tekankan teknik run. Okey, teknik run di mana R ialah ratio, A ialah first term dan N ialah number of term. Okey, bila nak gunakan teknik ni, apabila kita yakin dan pasti bahawa soalan yang ditanya ialah janjang geometri. Soalan janjang geometri, kita senaraikan ratio, first term dan number of term sebelum kita terus menjawab soalan ini. Okey, next. Kita akan lihat kepada kata kunci. Alright. Mengapakah kata kunci ini penting? Kerana kata kunci ini merupakan kehendak soalan. Kita biasa lihat ya Hanif, murid-murid jawab sampai dua muka surat. Tapi zero mark, tak ada markah. Kenapa? Kerana mereka tidak memahami apa soalan nak. So hari ini saya akan nyatakan apa soalan nak, cara untuk kita menjawab soalan mengikut kehendaknya. Baik, kita mulakan dengan empat kata kunci. Yang pertama, tentukan, buktikan, tunjukkan dan justifikasi. Ini ialah soalan-soalan favorite sekarang ni. Okey, so soalan-soalannya ada empat. Untuk makluman, soalan ini ialah soalan yang sama. Bezanya ialah pada kata kunci, tentukan, buktikan, tunjukkan dan justifikasi. Baik, saya nak tanya murid saya lagi sekali. Apa yang menunjukkan bahawa suatu janjang itu janjang geometri? Yes, Fauzan, teruskan. Kerana ia mempunyai R, iaitu nisbah sepunya. Okey, baik. Tadi cikgu nampak Aina angkat tangan. Aina, macam mana nak cari nisbah sepunya, Aina? Sebutan selepas bahagi dengan sebutan sebelum. Okey, pandai. Boleh tak cikgu nak 0.3 dibahagikan dengan 0.1? Tak. Kenapa? Sebab T ialah... Tak apa Aina, terima kasih cikgu tahu awak faham Aina. Okey baik, seperti mana yang telah Aina dan juga Fauzan maklumkan tadi, kita perlu mencari nilai R ni sebab sepunya menunjukkan bahawa janjang itu ialah janjang geometri. Jadi kita bahagikan dan kita dapat lihat di sini ya Hanif, tidak sama. 2 dan 5 tidak sama, maka nisbah sepunya tidak sama. Okey baik. Untuk menjawab empat-empat soalan ini memandangkan kehendak soalan yang berbeza. Jadi, untuk soalan tentukan, kita cuma nyatakan jujukan ini bukan janjang geometri. Untuk soalan buktikan, kita dah buktikan tak sama, dah buktikan, so kita nyatakan terbukti jujukan ini bukan janjang geometri. Okey, tunjukkan, kita dah tunjukkan tak bukan janjang geometri. Jadi, hanya perlu finalisekan jawapan jujukan ini bukan janjang geometri. Dan akhir sekali, adakah jujukan? Okey, adakah perlu dijawab dengan ya ataupun tidak? Seandainya kita tak nyatakan ya ataupun tidak, kita tak menjawab soalan. Jadi kita perlu tulis tidak kerana justifikasi ialah sebab nisbah sepunya tidak sama. Cikgu, seperti soalan cikgu tadi, 0.1, 0.2, 0.3 itu turutan nombor. Dan cikgu bertanya tadi, jika kita bolehkah kita bahagi 0.3 dan dari 0.1? Yes, adakah itu boleh atau tidak boleh? Tidak boleh, tidak boleh. Itu satu kesalahan. Dia mesti betul-betul sebelum dan selepas. Bermaksud, kalau tiga, mesti bahagi dengan sebutan kedua. Dia yang tak boleh sebutan ketiga dibahagikan dengan sebutan pertama. Tidak boleh. Betul. Untuk dia melangkau. Untuk mendapat nisbahnya harus yang berturut-turut lah cikgu. Ya, berturut. Yes, baik. Itu ayatnya. Terima kasih Hanif kerana melengkapkan ayat. Okey, kita teruskan dengan kata kunci seterusnya. Kata kuncinya ialah senarai dan bentukkan. Okey, bentukkan bermaksud bukan lukis. Bentuk ni lukis tak? Tak. Okey, senaraikan dan bentukkan ialah benda yang sama. Ya. Jadi kita tengok soalan. Daripada paparan, kita nampak bahawa barisan pertama itu ialah A, 20. Okey, 1.5 kali merujuk kepada R. Okey, kerana ada kali. Jadi, 1.5. Okey, cara untuk menjawab soalan ini.
kita mesti menyenaraikan RAN supaya kita jelas maklumat yang kita dapat dan juga cara untuk kita menggunakan rumus dengan baik. Jadi, kita senaraikan dahulu. Okey, jika dilihat di sini ada tiga option. Satu setengah tadi yang cikgu tulis. Okey, tiba-tiba dia 3/2. Sebenarnya ini kita panggil sebagai setara. Murid boleh gunakan salah satu nilai. Tak ada masalah. Sebenarnya dia setara dan samalah maksudnya. Okey, A ialah 20 dan kita perlu mencari TN 2 dan juga 3. Jadi, kita masukkan dalam rumus. Rumus ni memang diperolehi daripada kertas soalan daripada rumus yang pertama tadi, muka surat pertama. Baiklah, seandainya murid jawab sehingga T2 dan T3, murid tidak menyenaraikan. Ini yang menyebabkan mereka tidak menjawab soalan. Senarai bermaksud kena tulis dengan jelas 20, 30, 45. Yes, barulah anda dikira menjawab soalan. Okay, katakanlah ada murid kita ni pelbagai, tak suka guna rumus. Dia memang tak suka, tak apa, tak ada masalah. Sebab kita nak senaraikan kan? Jadi dia pakai kaedah tradisional. Dia buat macam ni, kaedah tradisional. Pun boleh, janji ada senarai. Nampak dengan jelas. T1, T2, T3. Fine, kita terima. Okay, seterusnya kata kunci. Cari dan hitung. Baiklah, cari dan hitung. Lazimnya jawapan ialah dalam bentuk nilai. Tapi nilai ni bukanlah yang turun daripada langit. Mesti disertai dengan jalan kira. Okey, jalan kira ni pula sebab dia janjang geometri, kita berpandukan kepada rumus. Penggunaan rumus dah menunjukkan jalan kira yang baik. Jadi kita tengok soalan. Okey, baik. Saya nak tanya anak murid saya sebab nampak seronok sangat tu duduk kat situ. Okey, apa yang anda tahu daripada soalan? Siapa boleh maklumkan? Irene nak angkat tangan, nak cuba. Tu dia. Baik, Irene. Silakan, Irene. Saya dapat tahu sebutan pertama ialah 4. Okey, apa yang soalan nak, Irene? Soalan, kita perlu mencari nisbah sepunya iaitu R dan sebutan kelima iaitu T5. Baik, terima kasih, Irene. Bijak anak-anak cikgu. Okey, baik. Seperti yang Irene telah maklumkan ya. Mula-mula sekali macam biasa kita gunakan teknik RAN, menyenaraikan. Sebab kita dah tahu janjang geometri, jadi kita senaraikan R apa, A apa, N apa. So R perlu dicari, A ialah 4 dan N ialah 5 kerana sebutan kelima. Masukkan dalam rumus T5, gantikan nilai A dan R. So kita dapat R ialah -5 lah daripada sebutan selepas dibahagikan dengan sebutan sebelum. Okey, ingatkan 5 -500 ni tak boleh bahagi -20. Tak boleh sebab dia melangkau. Dia mesti dalam sekuen. Baik, seterusnya kita gantikan dalam nilai sebutan TS. Kita dapat 2,500. Baiklah, jika murid jawab begini, jelas nampak R, jelas nampak T5, maka tak finalisekan jawapan pun tak ada masalah kerana dia telah menjawab mencari nilai. Okey, seterusnya kita cikgu, lihat. Minta maaf cikgu, saya ada soalan. Maafkan saya. Walaupun jawapan dia tadi 2,500, tetapi kerana nisbah sepunya ialah -5. Betul. Katakan cara kerjanya betul cikgu, tetapi jawapan terakhirnya salah, terletak -2,500. Okey, bagus soalan. Akan itu akan tolak markah juga cikgu. Okey, bagus soalan Hanif. Baik. Kita dah tahu R ialah -5. Kita tahu dalam rumus kita ada R. Kita gantikan nilai tak ada masalah. Tiba-tiba dekat sini ada masalah. Tertinggal sepatutnya, kat negatif tu. Sepatutnya 2,500 dan -2,500 ialah dua benda yang berbeza. So, jawapan salah. Namun, jalan kerja yang betul ini telah menyelamatkan murid. Dia faham apa yang dia buat. Mungkin dia pening masa tu tekan kalkulator salah. Sayanglah di situ. Jadi, minimiskan kesalahan-kesalahan sedemikian. Baik, kita teruskan dengan kata kunci seterusnya, ungkapkan. Baik, ungkapkan ini murid ramai sangat memang tak suka dan tak gemar dengan soalan begini. Kenapa? Kerana ungkapkan lazimnya soalan akan minta dalam huruf. Ungkapkan A dalam sebutan BC. Jadi kat situ murid perlu berfikir banyak kerana huruf. Nombor tak ada. Matematik tambahan, nombor tak ada. Okey, ataupun soalan minta dalam berpuluhan. Ataupun soalan minta dalam pecahan. Jadi ada condition-condition itu yang menyebabkan murid kadang-kadang ignore soalan ni. Okey, kita tengok soalan. Ungkapkan perpuluhan berulang 0.56363633 dalam bentuk hasil tambah ketertinggian. Tak diberikan dalam peperiksaan. Jadi murid-murid perlulah ambil inisiatif kalau dapat soalan begini. Baik, saya nak tanya murid saya.
Di manakah nombor yang berulang itu? Siapa boleh bagi jawapan? Siapa yang mencuba boleh angkat tangan? Yeah. Baik, Adli. Nombor yang berulang tu 0.063-63-63. Baik, terima kasih Adli. Bijak, baik. Nombor yang Adli sebutkan itulah sebenarnya ialah infinity. Kerana nombor ini akan berulang sampai kiamat. Ha. Jadi, cara untuk kita tulis permulaan kepada kita menjawab soalan ini ialah dengan mencerakinkan 0.563-63. Jadikan dia sebagai hasil tambah. Dan daripada sini kita mulakan pengiraan S infinite ni. Okay, rumus S infinite gantikan dalam rumusnya dan kita teruskan pengiraan sehingga kita dapat jawapan dalam bentuk pecahan. Andai soalan kata bentuk perpuluhan, soalan takkan tanyalah sebab dia dah bagi bentuk perpuluhan. Dia takkan tanya bagi jawapan dalam bentuk perpuluhan. So, murid perlu mengikut apa yang soalan minta. Pecahan termudah, pecahan termudah lah. Itu caranya. Okey, baik. Seterusnya ialah kata cikgu, kunci yang cikgu, terakhir. Minta maaf. Di situ juga seperti yang di atas, 0.5 tambah 0.063 tambah 0 dan seterusnya. Pasal kita letak beberapa titik di ujung, cikgu. Ya, betul. Itu adalah ketak terhinggaan. Ya, betul. Ini bermaksud dia akan bersambung, Hanif. Kalau panjang lagi skrin ni, dia sambung sampai habis skrin. Betul. Tapi dia tak perlu tulis semua lah, cikgu. Dia letak tiga titik. Kita letak titik tiga ni. Sebab saya menunjukkan... sayang tolak markah ni sayang. Kata tinggal huruf negatif lah. Kadang-kadang titik-titik dekat benda-benda yang mungkin kita rasa rumit tapi sangat penting. Yes, betul. Betul, Hanif. Itulah menyebabkan matematik tambahan ni orang kata sukar. Sedangkan dia jelas. Jalan kira, ada jawapan, dah senang hidup. Betul. Baik, kita teruskan dengan kata kunci yang terakhir yang sering digunakan dalam janjang geometri, iaitu terbitkan. Ya. Ini memang murid sangat tak suka terbitkan ni kerana terbitkan ni dia berkaitan dengan pola yang diberikan. Murid kena keluarkan rumus. Bila suruh buat rumus ni, murid payah sikitlah. Sedangkan selama ni kita diajar untuk gunakan rumus. Tiba-tiba kena buat rumus. Jadi saya memang suka susahkan anak murid saya ni. Kejap lagi dia susah. Okey, kita tengok soalan terbitkan. Baik, dia beri janjang geometri 2, 6, 18, 54. Terbitkan PN. Jadi cikgu minta murid-murid cikgu yang dikasihi 6 orang di sana terbitkan. Cikgu nak tengok macam mana. Ada yang angkat tangan tadi? Okay. Ada siapa yang ingin mencuba yang angkat tangan tadi? Kita minta dia tunjuklah. Boleh ni? Ya, cikgu. Tunjuk jalan kira. Boleh. Saya nak tengok. Tunjukkan jalan masing-masing tengah berkira tu. Sebab terbitkan kan? Macam mana mereka nak terbitkan TN? Saya pun tertanya-tanya ni, cikgu. Tapi kalau kita tengok secara asasnya, boleh agaklah berapa nisbah sepunya daripada 2 ke 6, 6 ke 18, 18 ke 24. Betul. Tapi yang penting kena ada rumus tu. Yes, untuk kita predict rumus. Sebenarnya yang menyukarkan keadaan ni, Hanif, ialah murid perlu kaitkan 6 dengan 2. Murid perlu kaitkan 18 dengan 6 dan 2. Betul. Murid kena kaitkan 54 dengan 18, 6 dan 2. Dia saling berkaitan tu yang menyebabkan sukar sebenarnya soalan terbitkan ni. Okey, ada yang dah dapat jawapan? Murid cikgu? Saya rasa kan cikgu, sebelum mereka berkongsi jawapan mereka, sebab mungkin ada yang lagi masih mengira tu. Boleh kita berehat sebentar cikgu? Okey, boleh. Tak ada masalah. Okay, teruskan murid-murid dan talian kita. Teruskan kiraan itu. Saya pasti murid-murid di rumah pun tengah sibuk tu mengira kan. Sambil-sambil kita berkira tu, kita berehat sebentar. Tapi jangan ke mana-mana bersama kami di Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021. Nama saya Hanif Shawn dan hari ini sama-sama kita belajar mata pelajaran matematik tambahan dan topiknya ialah janjang geometri. Dan saya juga bersama tengah pengajar kita iaitu Cikgu Hamimah dari SMK Sungai Besi Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur yang dipanggilnya ialah Cikgu Mim. Dan sebelum kita berehat tadi, berbagai terma-terma Cikgu saya rasa sangat penting. Kata kunci, Cikgu katakan kunci. Sebagai contoh senaraikan, bentukkan, ungkapkan. Cikgu cakap tadi yang mungkin sedikit mencabar ungkapkan. Dan tadi sebelum kita berehat, kita berakhir dengan terbitkan. Di mana kita telah memberi tugasan sedikit dengan murid-murid dalam talian serta yang di rumah untuk mencari atau membuat rumus. Cikgu dengan soalan ini, cikgu. Baiklah cikgu, silakan. Soalan tadi kita mengenai 2, 6, 18 dan 54. Nak kena cari rumus ni. Ya, betul. Okey, baik. Jadi cikgu minta murid-murid cikgu boleh angkat jawapan masing-masing. Kita nak tengok.
Okey. Angkat dulu jawapan Baskan kat dulu. Oh cantiknya lah jawapan masing-masing. Okey baik, terima kasih. Okey, terima kasih semua. Yes, very good. Okey, nampak di situ murid saya buat jadual. Okey, nampak sekuen. Okey, buat jadual nampak kemas. Baik. Sebenarnya cara yang terbaik ialah kita buat jadual lah supaya kita boleh nampak polanya. Okey, ini yang kita panggil sebagai pola. Kerana kita perlu kaitkan 6 dengan 2 dan kita perlu kaitkan 18 dengan 6 dan 2. Okey, sedangkan kita tahu 18 ialah 6 darab 3. Macam nak kaitkan dengan 2? Jadi inilah cara untuk kita kaitkan. Baik, daripada sini kita permudahkan dalam bentuk huruf ya, kerana rumus dalam huruf. Jadi AAR1, AR2, AR3. Baiklah, untuk atas sebab dia 2, jadi dia tak ada R. Okay, sebenarnya kita boleh wujudkan R, iaitu R0. R kuasa sifar. R0. Okay, kerana R0 bernilai 1. Okay, ilmu untuk terbitkan rumus ni sebenarnya Hanif telah pun murid-murid pelajari dalam penaklukan logik tingkatan 4, matematik tingkatan 4, di mana membuat kesimpulan umum. Okey, jadi daripada sini kita nampak A sama, semua ada A. Jadi kita tulis A. R semua ada R, kita tulis R. Okey. 0 1 2 3. Ah, ini berbeza. Okey, jadi kita perlu letak huruf N kerana ada perbezaan. Okey, dan kita nampak ini ialah nombor 1 2 3 4. Okey, 4 tapi nombor dekat sini 3. Itu bermaksud N tolak 1. Maka terciptalah rumus kita TN sama dengan ARN tolak 1. Okey, itulah cara untuk menjawab soalan terbitkan. Okey, kita teruskan dengan bentuk soalan. Okey, soalan ada 2 jenis, aras tinggi dan aras rendah. Okey, untuk aras rendah, soalan jelas, terang dan nyata. Kita tahu ini ialah geometri, kita tahu sebutan pertama, kedua, ketiga, kita tahu kehendak soalan. Okey, ini kita panggil sebagai aras rendah. Namun apabila soalan ini kita jadikan dalam kehidupan seharian, tambah nama, tambah kes, maka dia akan jadi aras tinggi. Okey, nampak perbezaan dua soalan ni? Yang panjang itu ialah aras tinggi. Ini baru bahasa Melayu, tak masuk lagi bahasa Inggeris. Jadi satu karangan. Inilah menyebabkan murid-murid kita ni rasa tertekan menjawab matematik tambahan. Jangan risau sebab datangnya soalan aras tinggi daripada aras rendah. Cari maklumat. Okey, baik. Saya nak tanya anak murid saya, apa yang mereka tahu daripada soalan? Okey, ada yang boleh jawab? Ada yang ingin mencuba? Baskar? Kita boleh, silakan cikgu, pilih. Okey, kita teruskan eh. Baskar. Cikgu, Baskar yang mencuba ke? Baiklah, angkat tangan ke tadi? Oh, Baskar tak angkat. Oh, Baskar. Sampai hati Baskar. Okay, ayah Aina, ada. Yes. Aina. Apa yang Aina tahu? A sama dengan 1. Baik, bagus Aina. Okey, mesti tahu eh. R ataupun A ataupun N, mesti tahu. Kalau tak susahlah kita nak jawab soalan. Jadi kita senaraikan daripada maklumat Aina, Aina tahu A, betul. Okey, A ialah 1. Okey, R datangnya daripada selepas dibahagikan dengan sebelum. 5 bahagi 1 dapat 5. Okey, ataupun 25 bahagi 5 dapat 5. Tak ada masalah. Okey, kenapa N 10? Kerana dia nak hasil tambah 10. Hasil tambah ialah sum. Sum ialah S, ambil rumus SN. Okey, masukkan nilai, maka kita dapat jawapan akhir 2441406. Baiklah. Cara menghabiskan jawab soalan. Okey, apabila soalan 11 dijawab begini, murid dah habis jawab soalan. Okey, kerana dah mengikut kehendak soalan, cari hasil tambah. Namun, apabila soalan ialah soalan 12, dijawab begini, jawapan murid tergantung. Kerana soalan nak jumlah wang yang terkumpul. Dah cari-cari dah, tapi tak finalisekan jawapan. Jadi, kita perlulah simpulkan jawapan kita. Wang yang terkumpul pada 10 hari pertama ialah RM2,441,406. Dia mula dengan simpan RM1 je, dia boleh dapat RM2,000,000. Ha, gitu. Ha, okey baik, kita teruskan. Cikgu, dengan saya suka soalan begitu sebab kita boleh nampak aplikasi dalam kehidupan seharian. Ya, betul. Ya? Seperti yang cikgu cakap, yang bahagian aras rendah mungkin sekadar teori sahaja, tetapi yang lebih canggih, yang aras tinggi itu kita boleh nampak bukan sahaja aplikasi seharian, kita juga perlu mencari, seperti cikgu cakap, mungkin kata kunci di dalam sana dengan mengikatkan angka-angka tersebut dengan huruf-huruf yang kita guna dalam rumusan. Ya, betul ya? Hanif. Yes, very good. Hanif pun boleh faham. Mesti dekat rumah lebih faham. Okay, baik, kita teruskan dengan membanding beza. Baiklah, kita ada 2 soalan di sini. Okey, cikgu nak tanya murid cikgu, apa beza kedua-duanya selain daripada nama individu dan juga nama bank? Kena cakap awal-awal, takut diorang jawab gitu. Yes, Baskar.
Ya, Baskar angkat tangan. R sama dengan 5% dan D sama dengan 500. Baik, terima kasih Baskar. Okey, R sama dengan 5% kerana faedah sebanyak 5% setahun. Okey, di sini 500. Right, kalau kita lihat 5% kita tahu perlu didarabkan. Okey, 500 dah memang 500 lah perlu ditambahkan. Jadi apabila ditambah itu adalah janjang aritmetik. Apabila didarab itu ialah janjang geometri. Ini saya cakap pasangan dia. Dia memang hidup berpasangan. Okey. Jadi Baskar punya jawapan betul lah. Tahniah Baskar kerana memahami. Okey, cuma kalau kita lihat 5% selama kita belajar, 5% ialah sifar perpuluhan sifar 5. Tapi di sini kita gunakan R sebagai 1 perpuluhan sifar 5. Kenapa? Saya nak tanyalah murid saya, kenapa? Kenapa cuba, begitu? Saya pun tertanya-tanya juga tu. Kenapa bukan sifar perpuluhan sifar 5? Ada yang baik, cuba. Baik, siapa nak jawab? Ya, Kishan, kalau kita boleh? Bagi peluang, siapa cakap? Dia Kishan kalau dia senyum macam tu dia nak jawab tu. Okey Kishan. Okey. Kita tulis sebagai 1 perpuluhan sifar 5 kerana deposit kita akan darab dengan peratus, iaitu sifar perpuluhan sifar 5 darab dengan 15,000. Lepas tu kita akan tambah semula dengan deposit iaitu 15,000. Di situ ada wujudnya dua cara. So kita boleh ringkaskan dengan hanya menulis 1 perpuluhan sifar 5. Yes, terima kasih Kishan. Jelas terang lagi nyata. Okey, ini sebenarnya ialah cara pengiraan peratus. Permainan pengiraan peratus. Okey, kita nampak 5%. Sepatutnya sifar perpuluhan sifar 5. Okey, sifar perpuluhan sifar 5 jika kita ambil, okey, dia akan jadi dua pengiraan di situ. Di mana kita perlu kira dulu berapa berapa faedah yang didapat dan kita perlu tambahkan. Baru kita dapat nilai duit yang ada dalam bank. Okey. Sedangkan perkara ini, dua pengiraan ini kita boleh mudahkan dengan mengambil 105/100, hanya darabkan dengan deposit terus dapat jawapan yang sama. Okey, kita perlukan satu pengiraan saja untuk masukkan dalam rumus. Sebab itulah kita mengambil 105 dan dibahagikan dengan 100, maka dia akan menjadi R sama dengan 1 perpuluhan sifar 5. Saya suka juga cikgu kalau kita menggunakan 1 perpuluhan sifar 5 tu, kerana kadang-kadang mungkin kita dah buat langkah kerja pertama. Kita dah dapat sebagai contoh 5 bahagi 100 darab 15,000 sama dengan 760, dan mungkin itu kita jadikan jawapan terakhir. Ya, betul. Yang tidak menjawab jawapan soalan sepenuhnya. Betul. Ya, betul Hanif. Betul. Itu yang sebaiknya. Saya sukalah student macam Hanif ni. Boleh masuk kelas saya? Boleh juga insyaAllah. Baik, kita akan pergi ke uji minda. Okey, buktikan bahawa anda betul-betul faham apa yang cikgu terangkan pada hari ini. Baik, kita ada dua soalan di sini. Jadi cikgu minta murid cikgu, okay, untuk jawab soalan, tunjukkan jawapan anda supaya cikgu boleh bincangkan di sini. Okey, boleh mula menjawab sekarang dua soalan ini? Baik. Cikgu nak, boleh saya bantu cikgu baca soalan tu? Okey, boleh. Sambil mereka mencuba jawab. Soalannya, soalan 13 ni. Yang pertama, diberi suatu jujukan nombor 2, negatif 2, 2, negatif 2. Adakah jujukan ini adalah suatu janjang geometri? Justifikasikan jawapan anda. Justifikasi, cikgu. Dia punya kata kunci dia. Pandai, Hanif. Justifikasi, kata kunci. So, soalannya, kita harus tentukan adakah ini janjang geometri? Yang kedua ialah 2x tolak 1, 2x tambah 2 dan 3x tambah 1. Mencabar ni cikgu. Ialah tiga sebutan yang berturutan dalam satu janjang geometri. Carikan nilai-nilai yang mungkin bagi x. Silakan murid-murid dalam talian ni. Nampak tu dah berkerut-kerut tu. Yes, betul. Kata kuncinya ialah carikan. Bermaksud jawapan mesti dalam nombor. Jika mereka tukar dengan, selain dia carikan, mungkin tentukan nilai-nilai yang mungkin bagi X. Adakah itu pun boleh, cikgu? Tentukan nilai-nilai. Oh, boleh juga. Tak ada masalah. Sebab dia merujuk kepada mencari nilai X. Okay, ada yang nak boleh jawab? Okay, sebenarnya, Hanif, kalau ikutkan soalan nombor 2 ni, murid kerap tak gemar kerana dia ada banyak huruf dan banyak nombor. Jadi, kekeliruan sering berlaku. Okay? Betul, cikgu. Lagi senang, mungkin lagi senang kalau kita ikatkan nombor tersebut dengan huruf-huruf di dalam rumus kan? Tetapi ini diberi hanya seperti prinsip algebra, cikgu. Hanya sekadar huruf dan nombor begitu dan kita harus selesaikan. Ada yang ingin cuba? Murid-murid dan talian dah selesaikan soalan nombor 1. Ada yang dah selesai?
justifikasikan. Okey, boleh angkat jawapan masing-masing? Okey. Baik. Nombor satu. Yes, Kishan. Very good. Okey, Aina jawab nombor dua. Okey, cantik. Jelas. Okey, terima kasih. Boleh turunkan jawapan anda. Ada yang seperti panjang, ada yang seperti pendek sedikit. Cuba jawapan mereka. Itu namanya dia ringkaskan jawapan. Ringkaskan. Tapi as long as kita jawab mengikut kehendak soalan, then settle lah. Tak ada masalah. Okey, baik. Kita teruskan dengan soalan yang pertama. Okey, tadi saya nampak murid saya tulis. Bukan, eh. Yes, very good. Okey. Kita mencari nilai nisbah sepunya. Kita dapat negatif satu. Okey. Ada nisbah sepunya. Tapi jujukan ini bukan janjang geometri. Kerana nisbah sepunya tidak boleh dalam keadaan negatif satu, kosong dan satu. Ada nisbah sepunya tapi bukan jujukan geometri kerana dia tak boleh nilainya begitu. Kenapa? Okey. Kenapa? Kerana kalau nilainya kosong dan satu, sampai kesudah kita punya jujukan nombor, dia akan jadi kosong dan juga nombor dirinya sendiri. Kerana apa? Kerana kosong darabkan apa-apa nombor dapat kosong. Satu darabkan dengan dua akan dapat dua lah sampai sudah. Okey. Tapi negatif satu, apabila kita darabkan, ada pola. Dua negatif dua, dua negatif dua. Tapi kerana kenapa dia bukan janjang geometri? Kerana apabila kita plotkan graf ini, dia akan menghampiri graf eksponensial. Sama ada menaik ataupun menurun. Okey, macam ni, dua negatif dua, dua negatif dua, naik turun, naik turun. Jadi dia tak satisfied. Okey, janjang geometri, maka dia bukanlah jujukan janjang geometri. Okey, baik. Soalan nombor dua. Okey, murid perlulah membuat darab silang. Di sini, perlulah membuat darab silang. Okey, kenapa? Untuk memudahkan pengiraan kita. Maka apabila darab silang dan kita perlu kembangkan, ada X kuasa 2 di situ. Okey, tak lain tak bukan, dekat sini kita perlu gunakan ilmu fungsi persamaan kuadratik kerana ada kuasa 2. Sedangkan daripada mula tak ada kuasa 2. Hasil darab menyebabkan ada kuasa 2. Okey, teruskan menggunakan persamaan kuadratik, maka kita akan dapat X sama dengan 5 dan X sama dengan negatif 1/2. Okey, betul jawapan semua. Terima kasih. Cikgu, okay. Boleh saya tanya sedikit? Tadi kan seperti saya tengok mungkin soal jawapan Adli Hafiz. Saya nampak seperti banyak juga yang dia tulis tu. Boleh kita tengok sekali lagi, cikgu? Boleh. Saya cuma ingin tengok perbezaan antara mungkin jalan kerja cikgu dengan Adli Hafiz. Ada lagi ke kertas tersebut? Kalau boleh kongsikan kepada kita. Okey. Seperti yang cikgu lakukanlah tadi lah, yang persilangan semua tu. Adli, angkat semula, Adli. Angkat semula. Okey. Alright, kalau kita lihat soalan S1, Adli tak finaliskan jawapan. Dia tak beritahu pun janjang itu bukan ataupun ya. Dekat situ. Okey, Adli kena habiskan jawapan. Okey, baik. Baiklah cikgu, saya pasti banyak lagi soalan yang kita ada hari ini bersama-sama dalam mata pelajaran matematik tambahan ni. Saya pasti mula-mula dalam talian dan di rumah juga. Kemain gigih tu semakin menulis banyak betul soalan yang cikgu kita bagi. Banyak latihan untuk matematik sangat penting. Betul cikgu nanti kejap lagi kita akan berlatih lagi sama-sama dalam matematik tambahan. Tapi sekarang kita akan berehat sebentar. Jangan ke mana-mana, kekal dengan kami di Sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali bersama kami di Sukses SPM 2021. Nama saya Hanif Sean dan hari ini sama-sama kita belajar mata pelajaran matematik tambahan dan topiknya ialah janjang geometri. Saya ditemani oleh Cikgu Hamimah ataupun kita boleh panggil Cikgu Mim dan juga 6 murid-murid dalam talian. Cikgu Hamimah dari sekolah SMK Sungai Besi dan murid-murid dalam talian juga ada yang seorang iaitu Adli Hafiz dari SMK Bandar Tasik Selatan dan 5 iaitu Kishan, Bashka, Muhammad Fauzan, Airin dan Aina dari SMK Sungai Besi. Baiklah, sebelum kita berehat tadi, Cikgu Mim ada berkongsi mengenai soalan-soalan kebat. Saya rasa sangat hebat cikgu kerana itu kadang-kadang kita persoal juga matematik tambahan. Bagaimanakah kita guna atau aplikasi prinsip-prinsip matematik tambahan dalam kehidupan harian? Dan dari soalan kebat tadi boleh nampak sebagai contoh daripada faedah bank ataupun kadar pinjaman cikgu. So saya rasa banyak lagi soalan yang ada. Tadi kita ada uji minda 1 dan cikgu akan teruskan dengan uji minda 2. Baiklah, silakan cikgu. Okay, terima kasih Hanif. Okey, baik, kita akan buat sama-sama. Jadi soalan ini, saya maklum kawan-kawan, saya tak merujuk pada fakta, takut panic attack pula. Okey, keboleh jangkitan viral lambda dalam masa 1 saat, merujuk pada ramai beraja. Okey, tunjukkan bahawa bilangan jangkiti virus ini setiap saat ialah suatu janjang geometri. Baik, cikgu nak tanya murid cikgu, macam mana kita nak tunjukkan bahawa suatu jujukan itu ialah janjang geometri?
Macam mana? Yes, Bashkar? Berdasarkan nilai nisbah sepunya. Baik, nilai nisbah sepunya apa dia punya simbol? Huruf apa? R. Yes, terima kasih Bashkar, terima kasih. Okey, baik. Jadi daripada jawapan Bashkar, kita perlu tunjukkan bahawa R itu ada ataupun tidak. Okey, cara nak cari, kita perlu tahu berapa orang yang dijangkiti. Okey, kita mula dengan seorang, kemudian dua orang. Tahu-tahu dah jadi empat orang dan seterusnya ialah 8 orang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nampak tak cepat terjangkitan tu? Okey, jadi cara kita nak tunjukkan ialah dengan menunjukkan bahawa ada tak R. Okay, seandainya ada nilai R, maka jangkitan tersebut memang suatu janjang geometri. Okey, bila jangkitan itulah janjang geometri, kita tahu cepat dia akan merebak. Okey, baik. Seterusnya ialah soalan nombor 2. Jika seseorang yang dapati positif berada dalam kawasan yang sesak, hitung jumlah orang. Okey, jumlah orang merujuk kepada hasil tambah. Jadi hasil tambah ialah sum. Kita perlu mencari S9. Okey, kenapa S9 sedangkan soalan cakap 8? Okey, kerana daripada 1 nak ke 2 itu ialah 1 saat. Daripada 2 ke 4 itu ialah 2 saat. Ha, jadi 8 saat bermaksud sampai ke 9. Okey, so kita pun masukkan dalam rumus S9. Oh, maafkan saya. S9, maka kita dapati bahawa seramai 511 orang boleh dijangkiti dengan virus ini dalam masa 8 saat. Begitu cepat sekali virus ini. Sebab itulah kita tak digalakkan berada dalam kawasan yang sesak apabila kita positif. Betul. Saya rasa soalan ini sangat menarik, cikgu. Sebab dari tadi kita perhatikan seperti situasi ataupun contoh-contoh cikgu bagi seperti Faedah Bank semua. Dan ini pula daripada seperti gambar rajah. Ataupun yang seperti ada ni, dan kita bukan saja harus perhatikan dan juga analisis. Ya, berapa peringkat di sana. Dan yang soalan B itu pun saya rasa menarik kerana bukan S8 tapi S9 kerana satu ke dua tu dikira satu. Dua ke tiga dikira satu. Ini yang kita panggil sebagai kekeliruan. Jadi kita nak uji murid. Okey. Betul. Sayang cikgu kalau terus letak 8 dekat rumus kan, dia. Senang sangat. Silap markah. Betul. Ya, betul. Okey, baik. Kita teruskan. Dengan soalan 15. Soalan 15 dah. Baik, kita akan buat sama-sama. Mama Syam berhajat untuk menghadiahkan sebuah rumah bernilai RM100,000 sempena hari persaraan suaminya 3 minggu lagi. Beliau bercadang untuk menyimpan setiap hari bermula dengan RM5. Simpanan beliau bermula RM5. A dia ialah 5. Okey. Dan wang disimpan pada hari berikutnya ialah 2 kali. Nampak sahaja kali, maka kita tahu ini ialah R. 2. Okey, dari hari sebelumnya. Jika beliau bercadang untuk membeli rumah tersebut secara tunai. Orang kaya beli rumah secara tunai. Dan urusan jual beli rumah mengambil masa 3 hari. Mampukah beliau melunaskan hajatnya? Okey, kalau kita lihat di sini, kehendak soalan ialah mampu ataupun tidak melunaskan hajat. Tapi dia ada trik terangkan jawapan anda. Maka murid perlu tunjukkan jalan kira. Itu trik dia. Sedangkan daripada awal kita boleh cakap mampu ke tidak. Tapi sebab ada terangkan, maka murid perlu tulis jalan kira. Okey, macam mana nak tunjukkan? Orang ini ialah duit yang dia nak kumpul. Jadi ini ialah SN. Jadi kita masukkan SN lebih besar daripada RM100,000. Kenapa kita perlu ambil lebih besar? Kerana untuk membeli rumah tersebut harganya RM100,000. Jadi tak boleh ambil kurang daripada RM100,000. Okey, rumus SN ialah ARN tolak 1 bahagikan dengan R tolak 1. Besar daripada RM100,000. Okey, maka kita gantikan nilai 5 di sini. R ialah 2N tolak 1. 2 tolak 1 ialah 1. Saya tak perlu tulis. Besar daripada RM100,000. Baik. Okey, di sini kita perlu menggunakan keseimbangan persamaan. Okey, macam mana? Kita nakkan N sebagai perkara rumus. Jadi, kena gunakan keseimbangan persamaan. Okey. Kita tak nak 5, maka kita perlu bahagikan dengan 5. Jadi, di sebelah sini pun perlu bahagi 5. Okey, apabila dah bahagi 5, maka 5 akan hilang. Tinggallah 2N tolak 1. Lebih besar daripada 20000. Okey, kita nak N, tak nak yang lain. Jadi kita perlu tambah 1. Apabila tambah 1 di sebelah kiri, tambah 1 di sebelah kanan. Maka dia akan jadi 2 kuasa N besar daripada 20001. Okey, baik. Di sini sebenarnya, murid perlu berfikir. 2 kuasa berapa dapat 20001? Macam mana nak fikir?
Jenuh kan? Okey, sebab jenuh. Jadi kita tukarkan jadi log. Ha, n log 2. Besar log. Sebab kiri dah ada log, kanan perlu ada log. Okey. N sebagai perkara rumus, maka kita perlu bahagikan dengan log 2. Jadi sebelah sini pun kita akan bahagikan dengan log 2. Maka kita dapat N ialah 14.29. Okey. Hari tidak mungkin ada point. Jadi kita genapkan dia jadi 15. Okey, maka untuk Mama Syah membeli rumah, dia perlukan 15 hari. Okay. Banyak tu cikgu. Ah, 15 hari nak kumpul duit. Tapi 100,000 15 hari. Itulah. Ah. Okey, dia nak beli rumah mengambil masa 3 hari. Dah berapa hari dah dekat situ? 18 hari. Okey. Diperlukan. Okey. Memandangkan suaminya akan pencen lagi 3 minggu, 21 hari. Dia perlu, dia boleh beli rumah dalam masa 18 hari. Maka Mama Syah mampu membeli rumah tersebut kerana hari yang diperlukan hanyalah 18 hari. Saya rasa ini Mama Syah yang terbaik cikgu dapat mengumpul 100,000 dalam 15 hari cikgu. Cikgu, kalau soalan seperti ini, berapa markah yang selalunya diberi untuk, sebab saya rasa jalan kerja itu sangat panjang dan juga jawapan yang harus diberi di bawah seperti apa yang kita ingin terangkan itu juga akan memberi markah juga. Berapa markah cikgu keseluruhannya? Okay. Untuk soalan ini sebab dia panjang itu dah satu kan? Sebab dia panjang dia mesti lebih daripada 5. Confirm. Okay? Dan apabila ada banyak penerangan, murid perlu simplify, maka dia akan ada dekat situ dalam satu ataupun dua markah lagi. Dia macam tu. Okey. Sangat menarik cikgu, saya rasa ni soalan yang paling paling mencabar saya rasa hari ini saya tengok cikgu, dengan segala yang kita telah pelajari hari ini bersama-sama saya pasti tadi kita ada tengok mengenai kata kunci, janjang geometrik, untuk menentukan itu janjang geometrik ataupun janjang aritmetik. Sebagai contoh cikgu boleh berikan rumusan apa yang pelajaran kita hari ini. Okey, baik, untuk pelajaran hari ini sebenarnya saya menghendakkan murid-murid saya dan juga murid-murid di rumah memahami sebenarnya janjang geometri dia perlu nisbah sepunya. Macam mana sekalipun apabila kehendak soalan ialah tentukan sama ada janjang geometri, benda pertama yang kita kena tunjukkan ialah ada tak nisbah sepunya. Harus diingatkan bahawa nisbah sepunya ada kondisi-kondisi dia. Okey, di mana nisbah sepunya tidak boleh bernilai kosong, 1 dan juga negatif 1. Okey, apabila dapat soalan, jangan panik. Okey, matematik tambahan ni memang dah muka surat depan dah panik dah matematik tambahan. Selak pensan terus. Kita tak nak macam tu. Okey, apabila kita tahu dan kita nampak dekat soalan janjang geometri, keyword kat situ janjang geometri, maka kita senaraikan dulu R apa nisbah sepunya, A apa sebutan pertama, N apa, N bermaksud bilangan, apa yang dia nak, ada berapa bilangan yang dia nak, senaraikan dahulu. Dengan senarai ini nampak mudah sebenarnya Hanif, tapi inilah yang memberi masa depan kepada murid kita. Okey, jangan lupa selak-selak rumusan, rumus di hadapan, kerana kadang-kadang rumus pun membantu. Kita nampak je benda tu simple, tapi dengan tengok rumus lama-lama mungkin memberi harapan sedikit kepada murid-murid kita. Betul cikgu, at least sekurang-kurangnya mereka akan tahu di mana ingin letakkan angka-angka mereka jumpa dalam soalan tersebut, dalam rumus tersebut. Betul cikgu, saya sangat setuju seperti yang cikgu katakan tadi, kalau dah buka muka pertama tu nampak macam tambahan dah takut, buka yang kedua lagi takut. Tapi murid-murid jangan risau, sebab dulu saya pun ketika saya ambil matematik tambahan cikgu, kita buka, lepas tu kita buka lagi, lepas tu baru enjin kepala kita baru nak bermula. Dan semakin kita menjawab lebih banyak soalan, insyaAllah lebih mudah, lebih lancar. Baiklah, hari ini dalam topik janjang geometri hari ini cikgu, kita telah berbincang mengenai kata-kata kunci tersebut, tentukan, justifikasi, carikan, itu sangat penting cikgu, dan juga aplikasi dalam kehidupan seharian. Dan jika kita baca soalan, di manakah kata-kata kunci, angka-angka yang kita harus ambil untuk masukkan dalam rumus dan janjang geometri hari ini. Saya rasa itu sangat penting. Ya, betul. Cikgu, tapi yang penting juga yang selalu saya tekankan, kita jangan leka, kadang-kadang terletak negatif, tak ada negatif. Tiga titik untuk menunjukkan
ketidaktihinggaan itu sangat penting. Dan dengan itu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Hamimah Muhammad Jumali, Guru Matematik Tambahan dari SMK Sungai Besi, Belia Persatuan Kuala Lumpur. Cikgu, terima kasih banyak-banyak untuk hari ini. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada murid-murid dalam talian, ya, iaitu Adli Hafiz, Muhammad Kamal dari SMK Bandar Tasik Selatan, dan juga lagi 5 murid-murid dalam talian dari SMK Sungai Besi. Mereka adalah Kishandran, Bashkar, Muhammad Fauzan, Nur Airin Syafira dan juga Nurul Aina. Semuanya cemerlang di rumah, dan saya pasti murid-murid di rumah juga cemerlang. Dan hari ini banyak kita belajar mengenai jangjang geometri dalam mata pelajaran matematik tambahan. Dan dengan itu saya ingin mengucapkan terima kasih, dan insyaAllah kita akan berjumpa lagi. Teruskan pembelajaran anda bersama kami di Sukses SPM 2021 Didik TV KPM.